Malaysia. Saya Badul Channel ingin menjemput anda datang ke Malaysian Open Cup yang berada di Johor Bahru pada 24 hingga 27 Februari 12 ini. Saya pun turut serta. Jumpa anda di sana. Jom. Okey, assalamualaikum semua. Salam hormat, apa khabar? Saya Syakir Mesman. Akan ada satu competition yang akan diadakan pada 23 dan 24 hari bulan 12, iaitu Malaysian Open Cup. Bagi siapa yang ada ikan laga ataupun peminat ikan laga ataupun pecinta ikan laga, boleh datang beramai-ramai untuk memeriahkan lagi pertandingan yang akan diadakan di Benefe Sri Alam Johor Bahru. Jom kita ramai-ramai fully support. Alright. Assalamualaikum, salam damai. Saya Kalawan dari Kalawan Beta Farm Keningau Sabah. Pada 24 dan 27, 24, 25, 26, 27 Disember ini di Benefe Sri Alam Johor Bahru, kita ada satu big event bro, big event Malaysia Open Cup 2020. Pastikan kita ramai-ramai turun pergi sana. Kalau sini tidak PKP, B, saya akan turun pergi sana. Bawa semua ikan kamu yang ada di rumah ikan kom, bawa fight di sana. Kita support kau-kau. Support our local form, Malaysia Open Cup 2020. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya Lukman Jazid menyeru anda untuk join kom Malaysia Open Cup 2020 yang bertempat di Benefe Sri Alam pada 24 sehingga 27 Disember. So jom kita masuk. Hi guys, saya Beta Baigana. Saya fully support Malaysia Open Cup 2020 yang akan berlangsung dekat Johor hujung tahun ni. So kita ramai-ramailah support kaum diorang. Cash prize up to RM6,000. So cari ikan, pergi hantar ikan. See you guys then. Assalamualaikum gang, saya Zavidi daripada Z Beta Channel. Kehidupan stres tanpa ikan laga gang. Fully support bagi Malaysia Open Cup 2020 yang akan berlangsung di Bandar Seri Alam Johor Bahru gang pada 24 sehingga 27 Disember 2020. Sediakan senjata anda gang. Assalamualaikum semua. Salam sejahtera, bersama dengan saya Andy Beta. Okey, hari ini saya nak menyeru kepada anda semua, kita ramai-ramai turun, kita join, kita support Kom Malaysia Open Cup 2020 di Benefe Sri Alam Johor Bahru pada 24 hingga 27 Disember. Okey geng, apa tunggu lagi? Jom kita support Kom Malaysia. Hello, what's up? Saya Nikki daripada channel AE Underwater, menyeru semua player-player power-power dekat Malaysia ni kan, menyeru anda untuk join KOM Malaysia Open Cup 2020 Beta Championship yang akan diadakan di Benefe Sri Alam pada 24 hingga 27 Disember. Okay, pelbagai hadiah yang menanti untuk anda. Okay, untuk pengetahuan anda semua, GC untuk pertandingan ini adalah sebanyak RM5,888. Okay, banyak kelas lah, korang boleh hantar banyak kelas. Dan pihak organizer pun sangat menanti-nantikan player-player yang top-top eh. Okay, bukan itu saja eh, kita ada Malaysia top breeder kelas eh. Mana breeder power-power tu, boleh lah join kom ni kan. So korang juga ada special hadiah lah untuk korang. Lepas tu untuk pengetahuan anda semua, ni adalah semua free lunch eh. Semua player yang join competition ni, diorang boleh makan lah, semua free eh. Datang dengan family, boleh santai-santai, lepak-lepak lah. Lepas tu hadiah geng, ni power lah weh, seriously. Hadiah untuk lucky draw eh. Okay, lucky draw first prize motor tau. Motor, ada icebox, ada crystal clear punya TV, fishing rod, dan lebih 200 hadiah lah, hamper yang boleh anda menangi lah. Lepas tu pelbagai program yang akan dianjurkan lah semasa di kom kan, seperti pertandingan melukis dan sebagainya lah. So kepada player-player di luar sana, kalau anda ada senjata yang power, tolong hantar ke KOM Malaysia Open Cup 2020 yang akan diadakan di Benefe Sri Alam 2020. See you guys there.